Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alright So, seperti biasa, malam ni kita akan bersiaran langsung dalam page Hidayat Maths Facebook Untuk belajar fungsi gabungan matematik tambahan at Maths Alright So, semalam kita pergi kepada topik nombor 2 Tapi, daripada feedback semalam Saya perhatikan ramai yang belum belajar Chapter 2. Jadi kita recap balik chapter pertama iaitu fungsi yang lebih menjerumus kepada fungsi gabungan. Ha kerana kebiasaannya soalan akan keluar lebih kepada aplikasi. Bagaimana kita nak mengaplikasikan fungsi gabungan? Alright. So kepada anda berikan masa dalam 5 minit mohon sebelum kita mulakan sesi live kita. Okey. So, kita berikan masa dalam lima minit untuk anda share-share dulu video live kita So, untuk jemput kawan-kawan anda juga join live kita untuk malam ni Alright, so seperti biasa ada dua pengeras penting Pertama, mohon tekan butang share Dan share banyak-banyak ke grup-grup yang anda tahu Supaya ilmu malam ni dapat dimanfaatkan dengan sebaiknya yang kedua please be responsif. So saya bagi anda masa dalam 5 minit. So saya pun nak share juga. Ha. So Zahra Jamil. Oh. Yeah, ada admit gak? Yes, ha mestilah ada. Ha. Right. So uh, dalam masa berikan masa 5 minit, Okay, kita tunggu kawan-kawan anda. Sambil tu kita share dulu dalam grup-grup lain ataupun share dalam wall awak. Supaya kawan-kawan anda pun dapat join sekali Alright Okay Belajar Belajar at maths ha. Alright, share dulu Okay, jangan malu-malu jangan boleh share Sebab benda ilmu ni Okey, ilmu ni malam ni awak share, anda akan dapat manfaat yang berlipat kali ganda. So sebelum kita tunggu kawan-kawan anda berikan masa dalam 3 4 minit, kita share dulu. Alright. Okey. Okey. Hmm. Alright, kita share dulu. So, siapa yang dalam ni semalam boleh komen tak? Siapa yang semalam join live saya malam semalam? Ha, siapa yang join saya punya live malam semalam boleh komen tak? Saya join semalam. So, kita boleh tahu adakah anda betul-betul setia uh, join untuk malam ni? Ha. So, siapa yang <coughs> sedang live ni boleh komen tak? Adakah anda follow tak live kita semalam? Haa. Okay So boleh share banyak-banyak dulu Alright Okay sambil kita tunggu Kawan-kawan anda tu boleh share dulu Saya pun share juga Okay, saya pun nak invite kawan-kawan anda yang lain turut serta dalam live malam ni. Okay. Okay. So, alright. Ha. Thank you. So untuk malam ni Siapa yang join? So Fauzi Syahmi Yes yeah. Malam saya perasan Fauzi Syahmi pun join live Saya tentang tajuk dua Iaitu uh, Fungsi kuadratik Alright Ha, Zahra Jamil, cikgu akan ajar Admat Form 5 tak? Saya nak join semalam ha, Sebenarnya saya akan ajar Don't worry, kita akan belajar Tingkatan 4 dan 5 Jangan risau, sebab ini fokus Admat tentulah admat di ketatan 4 dengan 5 kita akan go through don't worry um and then semalam memang saya join alright so siapa yang kat sini uh, siapa yang ketatan 4 boleh komen tak ketatan 4 siapa yang ketatan 5 boleh komen ketatan 5 don't worry bila anda komen a uh, bila anda be responsive macam saya cakap Pengeras yang kedua, bila anda responsif, anda menggerakkan fizikal tubuh badan anda, menggerakkan jari sebagai contoh, anda akan lebih mencergaskan minda anda. Jadi, saya tak naklah anda tonton tanpa dapat sesuatu ilmu. So, make sure malam ni maksimumkan ilmu yang anda dapat walaupun sekejap tapi amat berguna dan penting Terutama bila masa exam. Ha. Lagi satu kita belajar ni bukan untuk exam. Kita belajar untuk kegunaan di masa hadapan. Alright? Ha, Cik Didi, hi. Hi juga. Okay, terima kasih kepada anda yang join. Alright? So, malam ni kita pergi kepada topik. Okey, sebelum tu boleh tak kita mulakan? Ha, saya nak tengok anda betul-betul ready ke tak ready. Kalau ready boleh tak bagi love banyak-banyak kat bawah tu. So saya boleh tahu semua ready untuk join saya punya live at math matematik tambahan. Okey. So malam ni kita pergi kepada topik nombor satu iaitu fungsi gabungan. Ha. So kalau dah ready, siapa yang menonton live ni Mohon berikan like ataupun love banyak sebanyak yang mungkin supaya saya dapat tahu anda betul-betul dah ready untuk kita mulakan sesi coaching kita malam ni. Alright? Ha, dah ada bagi love dah. Like, terima kasih kepada anda yang be responsif. Penting untuk be responsif. So, kalau kita responsif, ha, kita akan lebih bersemangat. So, saya pun akan bersemangat setiap malam konsisten belajar matematik tambahan. Alright. So Zahra Jamil form 5. Alright, Zahra Jamil awak form 5 belajar KBSM lagi kan untuk form form 4 awak belajar K uh, KSSM. Alright. So kita belajar tentang fungsi gabungan. Untuk tingkatan 5 boleh buat revise balik. Untuk tingkatan 4 boleh belajar dahulu. Okey, ataupun anda boleh Uh, memahami dengan lebih jelas. Alright, boleh tak macam tu? So kita lihat. Sebelum tu, saya nak tanya apa itu fungsi gabungan? Ha. Apa itu fungsi gabungan? So fungsi gabungan sebelum tu kan kita nampak gabungan melibatkan benda yang bergabung. So of course, ia melibatkan dua fungsi yang bergabung. Sebagai contoh, kita ada f of x dan g of x. Jadi, bila f of x ni ialah fungsi biasa, g of x pun fungsi biasa. Bermaksud biasa tu ialah satu sahaja. So, kalau fungsi gabungan bermaksud dia kena gabung. Dia kena bergabung. Tak kisahlah dalam bentuk f g of x. g f of x. Ha, nampak tak macam tu? Alright. So, kalau f g of x ni ialah fungsi gabungan f g of x. Yang ini pun fungsi gabungan. Tetapi kita kena kenal pasti yang mana satu objek. Itu perkara yang paling penting untuk pelajar fahami. Alright. So, kat sini kita kena tahu objeknya ialah berada di dalam f ni. So, kita kena buat bracket. Sini ialah objek. G of X menjadi objek. F of X pun menjadi objek. So, bila anda lihat, anda fikir sahaja, oh, fungsi gabungan. Kalau fungsi gabungan, mesti kita kena mencari objek. Ha. So, boleh tak kita mula? Alright, so tadi nampak dah ready. Kita pergi kepada soalan. Ha. Malam ni kita belajar tentang konsep. So, kita go through kepada soalan. Sebenarnya, kita nak pandailah orang kata nak score at math ni ataupun matematik tambahan anda kena senang je. Anda kena belajar konsisten. Jadi, untuk belajar konsisten, kalau anda rasa anda malas nak konsisten buat ke, buat latihan, anda join saja saya punya live setiap malam pukul 9 lebih kurang pukul 9 dekat channel ha, dekat Facebook Facebook page saya Hidayat Maths. Ah ha, search saja saya punya Facebook page Hidayat Maths. Siapa yang belum join lagi saya punya Facebook page Hidayat Maths tolong mohon sangat-sangat anda join tekan like button dekat saya punya Facebook page dan tekan notification see first. And then saya pun buat saya punya live dekat saya punya Instagram. Search sahaja Hidayat tanpa jarak Hidayat Mats Zack. H I D A Y A T H M A T H Z. Ha kat situ pun saya buat live. Alright. So, Lagi satu, anda pun boleh join saya punya YouTube channel iaitu Hidayat Max. Ha, search sahaja saya punya YouTube channel Hidayat Max. Sekarang ni saya dalam proses nak buat website, website saya sendiri. Dalam proses lah, belum siap lagi. Kat situ saya akan berkongsi semua segala maklumat dalam saya punya website. Ha, website saya ialah akan buat. Sekarang ni dalam proses nak siap. Nama website saya ialah www.hidayatmax.com ha. Nanti segala ilmu ataupun portal AdMath ada berada dalam website tu Alright Okay, so kita pergi kepada soalan Okay Cari nilai X Soalan dia Cari nilai X apabila diberi apabila diberi alright ni sangat penting g of x is equal to x plus 3 ha kita sambung di sini h of x diberi 2x tambah 4. dan g h of x is equal to 5. Alright, nampak tak kat sini? Okay, soalannya saya ulang kembali. Cari nilai x. Apa itu x? X itu ialah objek. Tolong ingat, x ialah objek. Cari nilai x iaitu objek. Apabila diberi g of x, Fungsi g of x ialah x tambah 3 dan fungsi h of x ialah 2x tambah 4 dan g h of x ialah 5. Nampak tak kat sini di manakah fungsi gabungan? Ha. So sekarang ni kita diberi satu sahaja fungsi gabungan iaitu g h of x. g h of x ni is equal to 5. Seperti biasa saya akan tunjukkan kepa kepada anda yang sedang menonton ni step by step. Ha saya punya style mengajar saya akan tuliskan S1, S2, S3. So that kind of very special way untuk anda belajar dengan lebih jelas. Alright? So kita mulakan dengan step pertama. Step kita mulakan dengan step 1. Alright? Step 1 ialah salin semula apa kita nak salin? Bukan salin semua ni. Kita salin ni sahaja. Fungsi gabungan iaitu G H of X is equal to 5. Alright. Lepas kita dah salin G H of X is equal to 5 and then masa dalam step 1 ni kita kena kenal pasti yang mana satu objek. Ha. So, bila kita kena kenal pasti, yang mana satu objek kita kena buat bracket. Macam saya ajar sebelum ini, objek ni ialah di dalam. Iaitu belah kanan. So, kita kena buat bracket. Ha, nampak tak? Kenapa kita buat bracket kotak? Sebab dalam dah bracket bulat. So, bila kita nak buat bracket lagi satu, kita kena buat petak. Macam ni. Ini bracket bulat. Kalau nak, kalau bracket lagi satu, kena buat petak untuk membezakan bracket luar dengan bracket dalam alright so kita dah buat bracket step kedua step kedua ialah substitution kita kena buat penggantian ha kita nak gantikan apa kita nak gantikan g ke nak gantikan h of x boleh komen tak kat bawah siapa tahu kat sini siapa yang dah form 5 mesti tahu kita nak gantikan h ke nak gantikan g Ha, boleh komen tak kat bawah? Be responsif. Saya nak tahu anda betul-betul faham ke? Kita nak gantikan yang mana satu? Ha, boleh komen tak kat bawah? Kita nak gantikan yang mana satu? Adakah G ke H? Rasa-rasa kita nak gantikan yang mana? Ha, saya tunggu ni. Kita nak ganti yang mana? Boleh nampak tak? Okey. So sebenarnya kita kena gantikan apa? Kita kena gantikan H of X Alright So kita kena gantikan H of X ni Kenapa? Sebab kita dah buat bracket tadi So kita buat bracket, kita buat G Alright H of X ni ialah diberi 2X tambah 4 Nampak? H of X diberi 2X tambah 4 Alright So why don't kita ambil semua ni Kita ambil H of X ni iaitu 2X tambah 4 kita letak sini. Alright. So, kita buat bracket 2X tambah 4 is equal to 5. Alright. Ha, Zahra Jamil. H masukkan dalam G. Mana? Ha, betul. So, anda kena masukkan H ni. H ni ke dalam yang G ni. Pandai pun. Alright. So bila anda dah substitution dan masukkan H ni iaitu 2X tambah 4 menjadi ini Maka step ketiga Anda perlu lihat G pula So G kita ialah diberi X tambah 3 Nampak tak? Ini G of X iaitu X tambah 3 So ini G dalam bracket 2X tambah 4 Jadi nak buat apa? Kita kena gantikan X ni dengan dalam bracket ni. Nampak tak? Iaitu 2x tambah 4. Jadi kita gantikan dalam bracket 2x tambah 4. Sini pun akan berubah iaitu 2x tambah 4 tambah 3. Boleh tak macam tu? Ha. So, kita gantikan sahaja. Bila kita letak A kat sini akan berubah jadi A. Kalau kita letak C akan jadi C. Kalau kita letak apa-apa kat sini, kita letaklah kerusi pun akan jadi kerusi. Tak ada tak ada masalah. So anda kata kita gantikan X ni dengan kurungan ni Ini pun akan berubah So kita ambil yang ini Okay, yang X ni Ialah kita buat bracket Okay, bracket ni mewakili X Tambah 3 Ok Ok Ha, Luqman Hafiz, H of X Pandai pun, thank you so much Kerana be responsive H masukkan dalam G, betul Zahra Jamil Ha, makin lama anda makin pandai dah. Alright. So, dalam bracket ni ialah penggantian of X. Iaitu 2X tambah 4. Masukkan sahaja. So, 2X tambah 4. Jangan lupa ada sama dengan 5. Ha, ni kita saling balik. So, step seterusnya kita kena buat simplification ataupun permudahkan. So macam ni kita boleh buka bracket Kita buang je bracket Kita akan dapat 2x tambah 4 Tambah 3 sama dengan 5 Alright So kita simplify kan 2x tak ada kawan Kita leave it there Biarkan 4 dengan 3 boleh selesaikan Iaitu 4 tambah 3 7 Sama dengan 5 And then kita pindahkan yang tidak berkaitan dengan X ke bahagian kanan. So kita pindahkan positif. 7 ke bahagian kanan akan jadi negatif. So 2X sama dengan 5 tolak 7 ialah negatif 2. And then kita pindahkan 2 ke bahagian kanan akan jadi bahagi Kenapa? Sebab 2 dengan X hubungannya darab. Kita pindah akan jadi bahagi. So, X is equal to negatif 2 bahagi 2. Therefore, jawapan kita X ialah negatif 1. Alright? So, boleh faham tak kat sini? Hopefully, anda yang sedang menonton live ni boleh dah faham bagaimana step by step. Basically, ada 3 step je. Step 1. Step 1 salin semula. Step 2, masukkan. Step ketiga, buka bracket, selesaikan. Very simple. Ha, memang senang kan? Betul tak? Siapa yang sedang menonton live ni, jangan risau. Admit ni, bila anda follow guru yang betul, guru yang dapat membantu anda, anda rapat dengan mereka, anda tonton live ni, anda boleh tonton live saya, pasti saya akan boleh bantu anda jawab dengan mudah. Right? So, memang senang. Don't worry. Admit ni senang je. Okey jadi inilah soalan dia. Nampak tak? So kita pergi kepada uh, siapa yang faham boleh komen tak kat kat bawah tu? Saya faham. Siapa yang tak faham uh, boleh tanya. Don't worry. So kat sini saya nak tengok anda kalau boleh komen sahaja kat bawah faham. So saya pun uh, excited nak bagi lagi soalan kepada anda supaya anda lebih jelas untuk buat soalan-soalan seterusnya. Right? Ha. Fauzi Syahmi faham. Thank you so much. Thank you Fauzi, thank you Lukman. Ha. Tunggulah bila dia ada X. Ah uh, the power of negative 1. oh, bila ada X the power of negative 1 bermaksud itu ialah songsang ataupun inverse. X the power of negative 1 bermaksud 1 per X. Don't worry. Kita cari eh soalan tu ada tak? Hmm. Okay. Alright, soalan seterusnya Oh, fungsi song Fungsi inverse Oh, okay, ok By the way, Zahra Fungsi Fungsi song sang tu Fungsi negatif satu tu kita ada buat video Video live Saya sebelum ni, cuba tengok Tajuknya fungsi song sang ha, Kat situ pun saya terangkan step by step Alright So, soalan seterusnya Okay, dah ready tak ni? Kita go kepada soalan seterusnya Kita cari soalan yang melibatkan pecahan ha, Ramai yang pelajar rasa susah sikit pecahan Tapi mudah je sebenarnya Okey, diberi Okey, diberi Okey, kat sini diberi f, diberi f of x diberi f of x diberi ialah 4 per x. Alright. Dan g of x diberi 2x 2x tambah 1 dan f g of x diberi 15 ok nampak tak soalannya ha ready thank you very much ha Luqman Hafiz senang juga ready thank you so saya pun dah tahu anda pun ready So macam biasa, kita go kepada step by step. Step 1 nak buat apa? Okey, tuliskan step 1. Step 1 salin je. Bukan salin salin G ataupun F, salin fungsi gabungan iaitu f g of x is equal to 15. Alright. Sambil salin tu, kita kena kenal pasti yang mana satu objek. Ha. So kalau kita nak kenal pasti objek ialah benda yang berada di dalam Benda yang berada di dalam dan belah kanan. So, kat sini G of X ni menjadi objek. Kita buat bracket lah. Okay. So, step kedua. Gantikan objek. Gantikan ataupun substitution. Substitution the value of G. G diberi iaitu 2X tambah 1. So, why don't anda gantikan saja F. Dalam kurungan 2X tambah 1 tutup kurungan is equal to 15. And then step ketiga. Step ketiga look for G. Cari je G. Lepas kita dah selesaikan dalam, kita selesaikan luar. Boleh tak macam tu? Alright. So kita tengok pula fungsi F. Fungsi F ialah F of X ialah 4 per X. Jadi kalau kita gantikan dalam ni X dengan bracket ni, Bawah ni pun kena gantikan dengan bracket. So, why don't kita ambil semua ni 4 per bracket. Kan nampak macam 4 per X. 4 per X. Tapi X ni kan kita nak gantikan sesuatu. Kita kena buat bracket. Alright. Tapi dalam bracket ni kita kena letak nilai objek iaitu 2X tambah 1 is equal to 15. Alright. And then, kita perlu simplify. Nampak tak? Kita pindahkan pembawah ni denominator ke bahagian kanan. Alright. So, bila kita pindah, hubungan hubungan kurungan dengan atas ialah bahagi. Kita pindah akan menjadi darab. Alright. So, sama dengan 4 is equal to 15 dalam bracket. Maksudnya ni darab lah. 2x tambah 1 tutup kurungan. Alright. Lepas tu kita simplify. 15 kali 2 kita darab dalam 15 kali 1. Alright. So salin balik 4 sama dengan 15 kali 2 x berapa? Tentulah 30 x. Ha. 15 kali 1 positif 15. Alright. So, macam ni. Alright. So, kita, kita, kalau nampak macam ni, bahagian X ni, ok, kita boleh pindahkan. Don't worry. Kita pindahkan 30X ke bahagian kiri, akan jadi negatif. Kita pindahkan positif 4 ke bahagian kanan, akan jadi negatif. So, kita salin balik kat sini. Ok, positif 30X pindah ke bahagian kiri, akan jadi negatif. 30x sama dengan 15 kita kekalkan 4 ni positif 4 pindah ke kanan akan jadi negatif so negatif 4 alright so negatif 30x is equal to 15 tolak 4 tentulah berapa ha tentulah 11 alright And then kita pindahkan negatif 30 ke bahagian kanan. Akan jadi bahagi. Kerana negatif 30 hubungan dengan X ialah darab. Kita pindahkan saja akan jadi bahagi. So, X is equal to 11 per negatif 30. Ha. Jadi itu sahaja jalan kerja untuk mencari nilai X. Nampak tak? Simple. Jangan risau. Lepas sahaja step ketiga itu ialah matematik biasa. Step satu dengan dua sahaja at math. Nampak tak dia punya perbezaan? Bila anda boleh faham konsepnya, pasti boleh buat. Haa. Okay. So siapa kat sini ada soalan tak nak tanya? Ha, siapa, boleh komen tak kat bawah. Siapa ada soalan boleh tanya. So siapa yang baru sahaja menonton live saya seperti biasa mohon tekan mohon tekan butang share ataupun watch party dekat bawah supaya kita boleh menjemput kawan-kawan anda pun ataupun rakan-rakan anda join saja live malam ni. Right. Alhamdulillah faham. Ha, thank you very much Luman. Hafiz. So thank you sebab anda betul-betul fokus. Siapa yang fokus betul-betul dia boleh faham. Saya boleh garanti siapa memang kalau anda fokus memang boleh faham. Okey. So sampai kat sini kalau 30 ha. Jahra Jamil. Kalau 30x sama dengan negatif 15 tambah 4 boleh je kan? Boleh. Don't worry. Tak ada masalah. Neg 15 dengan negatif 4 ni Jahra kalau awak pindah tempat pun macam ni Negatif 4 tambah 15 pun sama sebab ini boleh berubah Sebab operasi tambah tolak boleh ubah tempat Jangan risau Tak ada masalah Okay boleh tak faham macam tu Ha, matematik ni kita jangan make it complicated. Dia very easy. Okay, siapa yang faham boleh komen tak faham kat situ. So, saya boleh tahu anda betul-betul faham ataupun Uh, ada soalan boleh tanya. Okay. So, boleh tak kita pergi kepada soalan terakhir? Ha, malam ni kita buat tiga soalan. So, hopefully, siapa yang menonton live ni, anda dapatlah manfaat. Ha, kita pergi kepada soalan terakhir. Soalan terakhir ni soalan yang agak common, biasa. Biasa jumpa dalam soalan. Alright, boleh tak macam tu? Okay. Alright. Siapa yang sedang menonton? Oh, okay. Terima kasih Zahra. So, siapa yang faham, boleh komen tak? Uh, boleh bagi love ataupun like banyak-banyak. So, saya nak anda, saya nak tahu status anda. Adakah anda ready untuk soalan terakhir? Ha, soalan terakhir ni quite special. Sangat special. Kerana kita akan melibatkan F kuasa 2. Right? Okay. Alright, kita pergi kepada soalan kedua. So, ha, thank you very much sebab bagi love banyak-banyak. Sebab kita pun tahu anda pun dah ready untuk soalan terakhir. Okay. Soalan terakhir ni quite critical. Tapi it's okay. Okay, kita go through kepada soalan terakhir. Ha. Nak lihat. Adakah anda betul-betul boleh faham tak? Ha, terima kasih sebab bagi like dan love. So, kat sini kita boleh tahu anda betul-betul uh, ready untuk soalan terakhir. Okay, soalan terakhir ialah berbunyi macam ni. Okay, diberi... Okay, diberi... F of X is equal to... 12 tolak X per... 2 dan f kuasa 2 of x is equal to 4. Nampak tak? Ha kenapa dia quite quite typical ataupun normal sebab kita biasa kalau kita jumpa soalan dia dah nampak f kuasa 2. Ha bu maksudnya apa yang anda faham tentang f kuasa 2? Sebab sebelum ni kita ada go through live sebelum ni saya ada ajar anda apa itu f kuasa 2. Ha ingat tak apa itu f kuasa 2? F kuasa 2 bermaksud F F of X F kuasa 2 bermaksud F ada 2 kali Iaitu F F of X Nampak tak? Mudah tak macam tu? Kalau F kuasa 4 F ada 4 kali Okay? So soalannya Cari nilai X Seperti biasa Step pertama Ialah salin F the power of 2, f the power of 2 of x is equal to 4. Tapi kita tukarkan f the power of 2 ni berkuasa 2 dalam bentuk f f of x is equal to 4. Ha, nampak tak macam tu? Alright. Ha, pandai pun. Ha, thank you Jahra Jamil faham. Zahra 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 ha Zah tersasul pula. Zahra cakap nilai fx masuk dalam f. Ha pandai memang macam tu. So ha, Zahra dah advance dah. Okey, so kita kena buat bracket dulu Zahra. Okey, kita buat bracket dulu. Okey, so kita buat bracket, kita gantikan objek. Lepas kita dah buat bracket, kita kenal pasti oh dalam bracket ni sebenarnya objek. Bila objek, kita kena gantikan objek dulu. So, step kedua. F. Dalam kurungan F of X ialah, nampak tak? Diberi 12 tolak X per 2. Tutup kurungan sama dengan 4. Alright. So, lepas kita dah gantikan nilai F, iaitu objek, kita tengok pula F yang luar. So, step ketiga, lihat nilai f. Apa f of x? Iaitu 12 tolak x per 2. Alright? And then, kita tahu, oh, kalau kita gantikan x ni dalam kurungan, dan x dekat sini pun kena tukar dalam bentuk kurungan. So, why don't kita ambil semua ni, letak sini, iaitu 12 tolak, bila sampai x dia buat kurungan. Bahagi dengan 2 sama dengan 4 Nampak tak macam tu? Bila kita buat kurungan kita tahulah Oh kurungan ni aku nak masukkan nilai dalam bracket ni Okay So kita gantikanlah apa yang dalam bracket ni Dalam bracket ni semua ni kita, semua ni, kita pindah ke bawah ni Kita masukkan sahaja objek Ini menjadi objek kan kita gantikan sahaja Jadi 12 tolak X per 2 Right And then kita selesaikan Macam biasa kita simplify Alright Macam mana kita nak simplify? Kita kena pindahkan 2 ke bahagian kanan dulu Sebab kita nak elakkan pecahan So hubungan 2 dengan atas ialah bahagi Pindah akan jadi darab Maka kita akan dapat 12 tolak dalam kurungan 12 tolak X per 2 Right. Sama dengan empat um, kali dua, lapan. Right. Boleh tak macam tu? And then step seterusnya, kita boleh buka sahaja kurungan. Okay, ni don't worry. Kita buka sahaja kurungan. So, kita buka sahaja kurungan kat sini. Right. So, kita buka, kita akan dapat. Ha, Step yang ketiga ni, bahagian tiga ni very critical. Saya harap anda boleh fokus sebab kat sini ada melibatkan darab dalam. Okey. So kita buat ni. Okey, 12 tolak 12 tolak x per 2 sama dengan 8. Alright. So bila kita buka kurungan, okey. Yang ini kena hati-hati. Kerana kita nak nak kita nak naikkan okey kat sini kita lihat 12 bawah dia tak ada apa-apa pecahan yang belah sini ada pecahan iaitu 12 tolak x per 2 jadi y don kita jadikan sebutan pertama dengan sebutan kedua pun pecahan. So, kita darabkan kat kita jadikan kat sini per 2. So, bila kita jadikan 12 ni per 2, tentulah 2 akan darab dengan 12 akan jadi Dua puluh empat So kita salin balik kat bawah okey? Dua belas darab dua Dua puluh empat Per dua Nampak tak? Dua puluh empat bahagi dua Bukan dapat dua belas balik Ah, ha. uh, Haa Luqman Hafiz S2 S3 Kalau dua yang di atas tu okey? Dua yang di atas mana? Dua di atas Dua di atas tu Turun ke bawah Boleh kan cikgu Okey belum boleh lagi Sebab dua ni melibatkan Sebutan yang kedua Tapi bukan melibatkan sebutan pertama Tidak boleh So anda kena pastikan Sebutan pertama dengan sebutan kedua Ada dua baru boleh turun bawah ha, Please remember Okey, So 24 bahagi 2 Dapat 12 balik So Kat sini Dua belas tolak X per dua. So sama dengan lapan. Alright. So nampak tak? Dua belas, dua puluh empat bahagi dua. Tolak dua belas X per dua ni. Kita nampak dua dengan dua sama. Bila sama kita boleh jadikan satu kaki sahaja. Ini ada dua kaki kan? Kita jadikan dua, kita jadikan sekaki. Dua terus. Kat sini dua puluh empat. Letak dua puluh empat. Tetapi, tolong ingat, bila kita samakan sekaki negatif ni, kena darab dalam. Ha, nampak tak? So, negatif darab 12, negatif 12. Negatif darab negatif X, positif X. Okay. Sama dengan 8. Ha, part ni yang paling paling kritikal. Melibatkan darab dalam. Okay. And then kita selesaikan 24 tolak 12 Tentulah 12 Tambah X bahagi 2 sama dengan 8 Alright So kita pindahkan sahaja 2 ke bahagian kanan Akan jadi bahagi Ha bahagi Sorry tersasur pula 2 pindah ke kanan akan jadi darab Kerana 2 dengan atas Hubungannya ialah bahagi ha, Itu itu yang saya nak sampaikan sebenarnya tadi Okay. So, kita sambung kat sini. 12 salin semula. Sama dengan 2 kali 8. 16. Alright. So, kita pindahkan saja 12 ke bahagian kanan. Akan jadi tolak. Maka X sama dengan 16 tolak 12. Jawapan terakhir ialah empat. Ha. Zahra cakap tak Zahra cakap tak leh ke kalau 12 buat mari ke 8? Mana 12? Mana 12 buat mari ke 8? Ha, betul juga. Ha, betul juga. So salah satu, ha, saya pun terlepas pandang. Sebenarnya betul juga. Tak ada masalah. Zahra Jamil. Ah, it's okay. Kalau anda buat 12 pindah ke 8 pun boleh. Tak ada masalah. Okay. So, kita lihat ya. Eh. Uh, kita lihat yang ini. Kita padam yang ini. Ha. Pun boleh. So, kita kita try. 12 pindah 8. Kita try ya. Eh, buat. Okay. Kita pindahkan. Kat sini 12. Tolak 12 Tolak X per 2 sama dengan 8 Ok ni sama ya ha, Kita pindahkan 12 ha, Ni lagi senang tak ada masalah So 12 pindah ke kanan akan jadi Ni positif akan jadi negatif So negatif 12 tolak X per 2 sama dengan Kita lihat 12 pindah ke 8 Akan jadi 8 tolak 12 Haa So kita dapat kat sini 8 tolak 12 ialah Negatif 4 hmm. Ok So negatif dengan negatif boleh cancel off 2 dengan 4 kita boleh pindah jadi darab So 12 tolak X sama dengan 8 So X pindah ke kanan akan jadi positif 8 pindah ke kiri akan jadi negatif So jawapan kita X sama dengan 12 tolak 8 So jawapan kita ialah 4 Ha nampak tak sama je So bergantung kepada anda nak guna method yang pertama ke kedua Ha, so jawapan tetap sama Don't worry So yang pa yang penting Anda punya basic asas matematik tu kena kuat lah ha. So bila jumpa soalan mana-mana pun anda tidak keliru. Matematik ni ada banyak solution, ada banyak cara. Nampak cara pertama saya guna dapat positif 4, cara kedua pun saya dapat positif 4. Alright? Bahagi. Ha, Adrian. Macam mana dapat bahagi di 12? Mana bahagi di 12? Mana soalannya? Bahagi di 12. Macam mana dapat bahagi? Mana yang bahagi tu? Oh ya ini. Kenapa bahagi dengan 12? Okey, sebab sebenarnya stepnya saya nak samakan kat sini 12 jadi pecahan. So 12 ni macam mana nak jadikan dalam bentuk pecahan? Kita darabkan 2 akan jadi 24. Jadi 24 bahagi 2 akan jadi 12. So 2 dengan 2 mempunyai kaki yang sama. So bila kaki yang sama dia boleh kita boleh rapatkan terus. Ha. So tak ada masalah. Ha tolonglah buat soalan kibat. Ha alright. Nanti kita akan go to kepada soalan kibat. Tapi kalau first time saya buat soalan kibat nanti anda terkejut. Kerana anda tak tahu asas uh, matematik, anda tak tahu asas lagi fungsi uh, fungsi topik 1. Ha so kita go kepada konsep, lepas konsep kita pergi kepada contoh soalan. Lepas ni kita akan pergi kepada soalan KBAT. Ha, alright. So macam biasa, stay tune untuk esok hari. Sebab dalam lebih kurang pukul 9 malam saya akan bersiaran langsung dalam page Hidayat Maths. Siapa yang baru saja join ataupun lihat saya punya page, uh, saya punya Facebook live ataupun saya punya Instagram live, follow saya punya Facebook live Hidayat Maths tekan like button follow and then tekan notification see first sebab anda akan dapat notification terlebih dahulu bila saya buat live alright okey so dekat instagram pun siapa yang ada instagram boleh follow instagram saya hidayat max ada z kat belakang tanpa jarak right and then follow juga saya punya youtube channel hidayat max sekarang ni saya dalam proses nak buat saya punya website sendiri Hidayatmax.com Dan saya akan kongsikan segala ilmu at max saya Dalam saya punya website Alright So sekian itu sahaja untuk Facebook live malam ni Ataupun Instagram live Hopefully anda dapat sesuatu yang bermanfaat dan berguna Untuk anda hadapi peperiksaan yang akan datang Alright So stay tune for tomorrow Jumpa lagi Assalamualaikum Bye